Ya, saudara, program My Derma Darah, Be a Hero, diadakan bagi menambah stok bekalan darah di unit transfusi Jabatan Patologi Hospital Tuanku Fauziah di Kanga Perlis. Dan berusi 11 siri yang bermula sejak Januari lalu, lebih 500 pek darah telah berjaya dikumpul. Menurut Ketua UMNO Bahagian Kanga, Datuk Dr. Fatul Bari Mat Jahya, inisiatif ini melaksanakan program tersebut sebulan sekali bagi memastikan bekalan darah di Hospital Tuanku Fauziah mencukupi. Program itu juga akan diteruskan sebagai rutin bulanan tahun depan bersama unit transfusi Jabatan Patologi Hospital berkenaan. Beliau memaklumkannya pada program My Derma Darah, Be a Hero di unit transfusi Jabatan Patologi Hospital Tuanku Fauziah. Program yang dilaksanakan oleh UMNO Bahagian Kanga diselaraskan pergerakan Puteri UMNO Bahagian Kanga dengan kerjasama unit tabung darah Hospital Tuanku Fauziah